Ya, kembali bersama kami dalam rancangan Rampai Pagi dan pengisian terakhir yang kita bawakan untuk edisinya pada hari ini, segmen wawancara ceramah Ramadan Bulan Mulia, Sarina. Ya, dan hari ini kita akan bersama dengan tetamu yang cukup istimewa, yang mulia Haji Umi Kalsum binti Haji Mat Nur, pegawai tugas-tugas khas kanan Pejabat Setiausaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Agama, bagi menyampaikan maudu tajuk tazkirah kita ni hari ini, amalan ziarah eratkan silaturahim ni Wali ya. Betul ya. Kita ni melihat ziarah itu boleh mengeratkan silaturahim ya. Ada juga perkara-perkara lain lah yang boleh mengeratkan silaturahim. Tetapi fokus kita ni untuk hari ini ialah ziarah ini. Ya, ziarah. Jadi apa maksud tajuk ini, Ustazah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan limpah kurnianya juga ada beri ruang dan kesempatan untuk saya berkongsi pada pagi ini, khususnya seperti mana persoalan yang dinyatakan tadi, maksud ziarah ataupun amalan ziarah untuk mengeratkan silaturahim. Jadi maknanya seperti mana tadi maklum, insya-Allah dalam sedikit masa lagi dan pada hari ini artinya hari ke-26 kita ni menjalani ibadah puasa, dan pastinya sinonim istilahnya ziarah ni kalau kita ni melihat ianya akan mendekat kepada suasana hari raya. Bagaimanapun istilahnya bukan ziarah ni saja kita ni khususkan untuk hari raya sahaja, tapi khusus pada hari ini memanglah orang tazkirah yang akan saya sampaikan itu ada berkaitan dengan sambutan hari raya, insyaallah. Jadi dalam pada orang sedikit masa lagi itu, jadi maknanya kesempatan yang ada pada hari ini, sukacitalah orang saya untuk mengongsikan kepada sidang penonton dan juga barangkali yang ada di studionya, untuk sama-sama kita ni muhasabah diri kita ni. Jadi apa perkara ataupun siapa yang patut kita ni ziarah nanti untuk orang amalan yang mengeratkan silaturahim ni. Jadi untuk tidak membuang masa, istilahnya barangkali sedikit bila kita melihat apa maksud ziarah, and then kita ni sebut amalan tadi itu. Jadi pastinya yang pertama yang ingin saya sampaikan, yang saya kongsikan, amalan itu memang bahasanya kita ni sebut budaya kita ni, kebiasaan kita ni untuk berziarah. Ziarah di sini barangkali kalau yang ada setakat ini, since orang dalam keadaan COVID, dalam keadaan suasana yang mungkin dah mengizinkan untuk tani berziarah secara bersemuka, artinya adalah orang boleh juga orang ziarah alam maya pun dikatakan salah satu daripada ziarah juga dalam suasana sekarang ini. And then perlu juga orang apa maksudnya silaturahim. Maknanya silaturahim itu yang dapat mengeratkan, menguatkan, mengukuhkan ikatan kita ni. Jadi suka juga orang barangkali saya orang membawakan kepada sidang penonton yang dirahmati Allah satu ayat, actually-nya ayat ini yang membuktikan betapa pentingnya mengenai dengan ziarah itu. Jadi auzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, dalam surah Hujarat ayat 10, Allah Subhanahu wa taala berfirman, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bain akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Jadi ayat ini barangkali memberi arti atau intipati yang kita ni nampak di sana tu, iaitu pertama ayat menunjukkan bahawa galakan ataupun arahan untuk kita ni menyambung silaturahim. And then yang kedua, ayat ini membuktikan kepada kita ni bahawa orang-orang yang beriman itu katanya hendak artinya sentiasa ataupun akan menjaga silaturahim itu. Jadi kita ni faham bermakna kalau kita ni berasa orang untuk mengukuhkan keimanan kita ni mesti berusaha juga ke arah perkara tersebut. Dan yang ketiga, actually-nya ada disebutkan di sana tadi istilahnya untuk kita ni mendamaikan di antara orang yang bertelingkah. Jadi maknanya dalam hal itu juga, jadi maknanya ziarah untuk mengeratkan silaturahim itu tadi, jadi arahan untuk kita ni bermaknanya orang untuk kita ni mengeratkan silaturahim yang ada, iaitu dengan kalau sekiranya kita ni merasa berselisih faham, inilah ruang masa untuk kita ni orang mengeratkan lagi silaturahim tadi melalui ziarah. Jadi kemudian dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga
Ada mengatakan man kana yu'min billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifah. Kemudian wa man kana yu'min billahi wal yaumil akhir falyasil rahimah. Maksudnya siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, jadi hendaklah ia memuliakan tamu. Satu. Dan yang keduanya, barang siapa yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari akhirat, hendaklah ia menyambung silaturahim. Jadi tadi faham daripada hadis dan ayat kedua, dua-dua menggalakkan untuk kita ni bersilaturahim. Jadi kita ni melihat ni hadis ini tadi, daripada intipati hadis itu, apa yang kita dilihat ada dua perkara, situation. Artinya satu, orang yang menyambut tetamu, dan satu lagi orang yang menerima tamu. Dan insya-Allah orang kalau ada ruang dan masa nanti, saya akan membawa orang lebih menyentuh lagi mengenai dengan adab-adab. Jadi setakat itu barangkali yang dapat kita ni nampakkan di sini, apakah yang dimaksudkan dengan ziarah ataupun maksud menziarahi atau silaturahim itu tadi. Ada satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, katanya laisal wasil bil mukafi, walakin al wasil ladzi idza qata'at rahima wasala. Artinya maksudnya silaturahim itu bukan saja saling balas membalas kebajikan, akan tetapi katanya orang yang berusaha menjalinkan hubungan baik, meskipun orang kalau sekiranya ada di antara keluarga ketani itu yang berselisih paham dan sudah merusakkan hubungan kekeluargaan ketani itu, tani cuba untuk mengeratkannya, untuk menyambung silaturahim itu. Jadi tani paham di sana, itu tahu di antara maksud ziarah. Artinya dalam seperti mana saya nyatakan tadi, dalam situation ketani sekarang ini, bukan hanya ziarah itu maksudnya tani kan berkunjung ke tempat itu, tapi ziarah alam maya melalui telefon dan melalui video call itu pun salah satu daripada orang cara untuk ketani mengerat daripada silaturahim. Kerana intipati dan keutamaan di sini adalah menghubungkan silaturahim, Ustazah. Dan ada rasanya ada sebuah hadis juga menyatakan, sehingga saya hafallah, cuma indah kita ni maklum sama ada hadis ini keadaannya ataupun situasinya daif ataupun macam mana, cuma saya melihat ianya ada kebaikan dan lebih jelas. Barang siapa yang menghubungkan silaturahim, barang siapa yang ingin dipanjangkan umur dan dimurahkan rezeki, maka hendaklah ia menghubungkan silaturahim. Tani lihat di sana, dengan menghubungkan silaturahim itu ada kesejahteraan untuk diri kita ni juga. Dari seginya orang ketenangan jiwa dan juga kehidupan kita ni, Ustazah. Dan dalam hal ini, Ustazah, siapa sebenarnya juga orang yang utama untuk kita ni ziarahi dan mempereratkan lagi silaturahim ini? Alhamdulillah, artinya kita ni melihat sekarang ni keadaan yang sekarang ni, siapa sebenarnya? Itu persoalan. Dan dalam ziarah itu pasti kita melihat orang yang akan kita ni ziarah siapa nyatanya. And then kenapa? Siapa dan kenapa? Jadi yang pertama yang saya lihat orang keutamaan itu pastinya indah lain adalah indong bapa ketani, ibu bapa ketani. Dan termasuklah sekiranya kalau orang itu sudah beristri atau bersuami, pastinya bapa mertua dan mama mertua itu tergolong daripada ibu ketani. Jadi maknanya kenapa diorang ini ataupun orang ibu bapa ini adalah orang yang paling utama untuk ketani ziarahi. Satu daripadanya diorang ini kalau ketani melihat, artinya indong ketani ini adalah orang yang mendidik ketani daripada damit sehinggalah kepada dewasa. Dan alhamdulillah macam saya ni menjadi seperti sekarang ini. Seperti itu juga dengan orang Sarina, I think Wali barangkali namanya tadi. Jadi ini actually-nya keadaan yang ketani ada. Jadi ketani melihat di sana istilahnya martabat ibu bapa itu, martabat ibu bapa ketani itu istilahnya yang patut dijunjung tinggi. Jadi pentinglah untuk ketaninya orang menziarahi durang lebih utama. Artinya jangan sampai artinya ketani berdolak-dalik. Istilahnya mengatakan sibuk, indah berlaku dan sebagainya. Seperti mana tadi saya nyatakan, indah dapat pun ketani ziarah mewujudkan diri ketani di depan diorang. At least ketani tiap hari bertanya, Bu, apa tanya apa kabar dan sebagainya. Dan juga mungkin video call tadi ya. Ada juga saya dengarkan nih Ustazah, katanya yang muda mengunjungi orang yang tua, orang yang sihat mengunjungi orang yang sakit.
Jadi antara perkara-perkara lain lagi yang perlu diambil perhatian di sini apa sahaja? Okey. Jadi belum lagi habis nyorang apa lagi nyorang, siapa lagi nyorang yang patut yang saya katakan tadi. Tadi ibu bapa, tadi pun tahu tadi sebenarnya saya ingin nyorang pasal kenapa nyorang saya ingin menekankan ziarah kepada ibu bapa ini, kerana kita ni melihat di luar sana ataupun mungkin orang di negara Brunei Darussalam ini rahmat istilahnya jarang kita ni mendengar bunyinya orang anak-anak mengabaikan ibu bapa. Itu kejarangan. Tapi bila bagaimana di luar sana orang terasa sedih dan terkilan di hati kita ni itu kerana orang ada indung bapa yang terbiar, orang tua orang melarat kehidupannya. Jadi sebab itu orang di dalam waktu yang macam kesempatan yang ada ni, saya ingin menekankan indung bapa itu adalah orang utama yang paling penting untuk tani lihat dan tani ziarah. Sebab apa? Orang ada satu ayat Al-Quran, Allah telah berfirman, artinya yang kira-kira maksudnya reda Allah itu terletak pada rida ibu bapa. Satu and then kita ni pun pernah sebutkan fala taqul lahuma uffin. Jangan sekali-kali kita menyakiti hati orang tu walaupun uff dengan perkataan itu pun sudah menjadinya orang satu yang kesalahan. Jadi sebab itu saya katakan tadi keutamaan itu kita ni melihat ziarah kepada ibu bapa itu artinya dengan ada ziarah itu sudah satu kebajikan yang tadi nampak. And then nampak muka diorang sudah alhamdulillah keberkatan kita ni dapat. Jadi selain itu seperti mana yang saya sebutkan tadi, barangkali orang antara yang paling penting juga untuk tani ziarah jiran kita ni. Siapa jiran anda sebenarnya? Orang selalu cakapnya sebelah depan belakang. Tapi sebenarnya kalau mengikut hadis Rasulullah SAW, perkiraan jiran itu adalah 40 buah rumah itu. Ke depan ke belakang artinya 40 buah itu adalah jiran kita ni. Tapi selalu kita ni kadang-kadang jiran tetangga kita ni pun istilahnya susah untuk tani mengenali. Jadi sebab itu penting orang actually-nya jiran itu juga kita ni utamakan untuk tani ziarahi. Jadi berbalik kepada soalan orang sakit juga sebabnya mungkin kita ni melihat di sana istilahnya kalau jiran tadi kenapa kita ni perlu berziarah diorang? Yang paling penting istilahnya apabila orang susah dan senang kita ni, orang yang utama mungkin yang hampir mula-mula kita ni adalah jiran. Betul. And then selain daripada itu juga kita ni melihat orang sakit ni kita tadi. Kenapa? Sebab dengan kita ni mengunjung orang sakit itu mungkin akan meringankan bebannya istilahnya. Merasanya orang kelapangan sebabnya kita ni sunat juga mendoakan berkata yang baik-baik. Adab kita ni pun kepada orang sakit itu ada. Itulah kita ni perlunya orang mengatakan sesuatu yang baik-baik kepada diorang. And then kita ni doakan bahawa kita ni mungkin mengatakan memberikan semangat bahawa sakit ini adalah satu anugerah. Kita ni bukan satu musibah sebenarnya. Kerana apa? Mungkin inilah yang boleh menjadikan kita ni lebih orang kata ni memuhasabah diri kita ni. Apa salah dan silap kita ni dan sehingga kita ni orang menjadi sedemikian. Tapi orang jangan sekali kita ni merungut, tani bersyukur dengan apa yang Allah berikan kepada kita ni. Orang ditimpa musibah juga di antara orang yang perlu untuk kita ni lihat. Kenapa? Sebab saya merasanya orang kalau orang ditimpa musibah itu artinya sekurang-kurangnya kita ni actually-nya indah pun kita ni dapat menolong orang secara secara keseluruhan. Tapi mungkin kita ni dapat orang meringankan apa rasanya tu melihat orang kesedihannya. Artinya kita ni kan merasa dan berbagi rasa katanya. And then samping itu juga kita ni melihat kalau orang kita lihat juga kepada istilahnya selain daripada orang sakit, orang kena timpa musibah, juga istilahnya kepada guru-guru kita ni. Guru jangan juga lupa istilahnya kerana diorang yang pernah orang mendidik kita ni itu sebagai jasa kita ni, jasa diorang memberikan mendidik kita ni. Jangan kita ni berkira-kira istilahnya. Kalau sekiranya ada ruang dan kesempatan kita ni usahakan untuk orang menziarahi guru kita ni. Tapi jangan lupa guru pun ada hak juga untuk menziarahi murid. Tidak ada salahnya istilah. Pasal amalan ziarah itu untuk mengeratkan silaturahim. Jadi saya yakin dan percaya kalau guru berjumpa kepada anak muridnya, terutamanya orang yang sangat memerlukan istilahnya sangat memerlukan bantuan, keprihatinan, istilahnya mungkin dengan kunjungan guru ini tadi sebagai satu motivation untuk anak itu, orang untuk belajar dan
ia akan suka lebih suka Hmm. bersemangat orang untuk meneruskan pengajiannya, belajarannya. Ya, maafkan Ustazah ya, ini berkenaan dengan antara golongan yang ada kewajarannya dan keutamaannya untuk kita diziarahi. Telah pun termaktub tadi ya, guru. Saya baru teringat kalau masa zaman sekolah beraya tu contoh ni beraya. Tani masih ingat untuk menziarahi rumah guru-guru. Tapi apabila kita ni sudah berkomitmen dengan kerjaya masing-masing, berapa ramai daripada kita ni masih ingatkan guru-guru yang pernah mendidik kita ni dan berziarah. Sehingga apabila Ustazah menimbulkan banar jua, baru tanya orang kita ni memasabah balik. Ingatkan indah kita ni masih guru kita ni, nyorang indah kan nyorang semakin muda, memang berumur. Tapi kalau banar tadi mengenang jasa didikan ilmu dorang tua, akan masih kita ni hubungi. Baik, mungkin Ustazah dapat menyambung lagi ni Ustazah. Sedikit lagi barangkali dan siapa orang yang akan patutnya orang tani ziarahi itu rakan sekerja ketani lah. Artinya bukan rakan sekerja saja, mungkin ketua ketani pun artinya tanda hormat ketani kepada orang dan artinya rakan sekerja itu untuk ketani. Sebabnya dalam tajuk itu pun saya menyebutkan ziarah itu mengeratkan silaturahim. Artinya mungkin tidak mustahil ketani sesama rakan seperjabat itu mungkin ada tersinggung, tersalah kata nyatanya. Jadi ini ruangnya. Tapi saya ingatkan lagi balik bukan hanya waktu hari raya saja, tapi orang hari-hari biasa pun kalau kita ni ada ruang dan masa, insya-Allah orang boleh kita ni usahakan mengenainya. Insya-Allah. Jadi itu siapa? Okey. Baik, dengan masa tersisa 3 minit sahaja ni Ustazah. Ya, anda terasa. Sangat menyemburi kita ni. Banyak kan kita ditanyakan ni. Barangkali adab lah. Adab itu penting. Ilmu tanpa adab tidak akan ada gunanya. Adab-adab berziarah ni. Okey, alhamdulillah orang mungkin ruang yang sedikit ini saya ambillah ruang ini untuk orang kita mengingatkan. Jadi di dalam waktu suasana berhari raya, jadi maknanya yang paling penting orang adab kita ni selaku orang Melayu nyatanya. Orang Melayu itu kita ni indah lari daripada adab-adab ini. Yang paling penting istilahnya masuk ke rumah orang bagilah salam nyatanya. Jangan masuk merujuh saja. Jadi asal nampak rumah terbuka, buka saja, masuk saja tanpa izin. Rumah sendiri, jadi itu adalah satu kesalahan jua. Yang kedua, icilinya di dalam agama memang sebenarnya ketani disuruh icilinya berjabat salam. Tapi dalam keadaan sekarang ini, atau di antara adabnya juga, ketani perlu memberi salam dan berjabat salam kepada orang yang ketani agani. Tapi bagaimanapun dengan orang keadaan COVID, orang SOP yang sudah diadukan sekarang ini, kita ni perlu melihat di sana istilahnya kesesuaiannya. Jadi maknanya memang dalam SOP tidak boleh bersentuhan. Jadi memanai kita ni mengatakan Assalamualaikum dan inilah ucapan yang tadi dapat buat. Artinya sambil-sambil itu kita ni mendoakan. Jadi lain daripada itu juga barangkali yang perlu saya ingatkan kepada orang adab-adab kita ni, jangan orang masuk seperti rumah sendiri nyatanya, tanggalkanlah kasut. And then paling penting juga itunya kalau sekiranya dapat orang untuk kita ni melihat menyediakan atau kita ni datang itu salah satu daripadanya kita ni akan membawa buah tangan. Itu tapi bagaimanapun bukan satu kemestian katanya. Semampunya lah. Kalau kita ni tidak mampu jangan orang membarangkan diri. And then perkara mungkin boleh lagi sedikit saya lagi. I think barangkali yang perlu juga saya lihat apa namanya ni, kalau kita ni melihat kepada keseluruhannya tadi istilahnya jangan juga tuan rumah dan artinya tetamu atau yang menerima tamu itu tadi merasa terbeban menerima tetamu ini. Jadi itu penting barangkali. Baik, itulah antara adab-adab yang perlu kita dijaga ketika kita ni menziarahi berkunjung-kunjungan bukan saja di hari raya nanti, malahan mungkin boleh membuat di bulan-bulan yang lainnya Terima kasih Ustazah, masa sangat menyemburui. Kalau ada kesempatan mungkin di hari raya nanti kita berjumpa lebih banyak memperkatakan berkenaan adab-adab ini Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Itu kita bawakan dari awal pagi sampai pagi dan sudah sampai ke penghujung siaran kita untuk edisi hari ini, hujung minggu 26 Ramadan bersamaan dengan 9 Mei. InsyaAllah saya akan kembali bersama dengan audio penonton pada tanggal 12 Mei ini nanti baik, kita akan bersama lagi di lain waktu. Assalamualaikum, salam hormat mewakili penerbit, rakan-rakan juruteknik dan juga rakan-rakan yang turut sama menjayakan siaran sampai pagi kita untuk hari ini, mengucapkan selamat menjalani ibadah puasa.